Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam satu Malaysia. Baiklah, hari ini kami akan membawakan kepada anda ucapan-ucapan alumni SMK Kliampau, mana mereka telah berjaya di universiti-universiti luar yang dikenali ramai. Okey, yeah. Tanpa membuang masa, Iqbal, mari kita saksikan video-video yang telah disediakan oleh alumni-alumni kita. Roll VT, please. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama Muhammad Adi Naim bin Muhammad Nordin, mengambil jurusan Diploma Hukum Tanah, bekas pelajar Sekolah Kliampau daripada batch 2011. Di sini saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru-guru dan tidak lupa juga jasa-jasa kalian yang selama ini banyak memberi manfaat kepada kami. Akhir kata, selamat Hari Guru untuk semua guru-guru yang mulia. Jasa kalian akan selalu kami kenang. Tetaplah menjadi pelita untuk anak bangsa. Hai dan Assalamualaikum. Nama saya Nur Alia binti Abdul Razak dan saya mewakili kembar saya Nur Adila binti Abdul Razak ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada guru-guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Kliampau. Terima kasih cikgu atas segala didikan dan ilmu yang telah cikgu berikan kepada kami. Segala kegigihan cikgu tidak akan kami lupakan. Terima kasih cikgu. Selamat Hari Guru. Hai cikgu-cikgu semua, Neoma. Saya Andrea Leslie mengucapkan selamat Hari Guru kepada cikgu-cikgu semua. Dan saya mewakilkan kawan-kawan saya yang berada di Sabah, terutama Lesia Basius, Lesika Basius dan Kuan Yen Hong dan Danica Fernandez, ingin mengucapkan selamat Hari Guru. Terima kasih kerana mengajar kami dengan penuh dedikasi. I love you all, cikgu. Bye. Hello everyone, I'm Chandra. I'm from the batch 2011. I'm currently doing dentistry at Indonesia. I would like to wish Happy Teachers Day to all dedicated teachers in SMK KP. Thank you very much for your support and guidance. I wouldn't be here without you all. Thank you very much. Happy Teachers Day again. I love you. Bye-bye. Salam sejahtera. Saya Fatuliana binti Abdul Latif, bekas pelajar SPM 2011. Ucapkan selamat Hari Guru kepada guru-guru SMK Kliampau yang telah memberi penjajah dan mengajar saya sehingga saya berjaya. Terima kasih, cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Akmal bin Muhammad Isri, pelajar komunikasi dan pengajian media UiTM Lendu Alor Gajah Melaka. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada guru-guru SMK Kliampau yang telah berjasa sehingga buatkan saya berjaya belajar di universiti. Baiklah, lagi 5 tahun jumpa saya di TV Hijrah insya-Allah. Assalamualaikum. Bye. Assalamualaikum. Saya Nona Dira binti Ahmad Yazid, bekas pelajar SMK Kliampau batch 2011. Sekarang saya sedang belajar di Universiti Malaysia Terengganu dalam bidang sarjana muda pemeliharaan dan pengurusan biodiversiti. Kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru di SMK Kliampau, sama ada yang pernah mengajar saya ataupun tak. Jasa kalian amat saya hargai. Tanpa kalian, saya tidak mungkin berada di mana saya berada sekarang. Akhir sekali, terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Nazrul bin Mak Yusof. Saya merupakan bekas pelajar SMK Kliampau batch 2011. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu-cikgu yang telah mendidik saya daripada tingkatan 1 sehingga tamat sekolah hari. Kegigihan cikgu dalam mendidik saya tidak pernah saya lupakan dan masih segar diingatkan segala-gala nasihat yang cikgu berikan. Tanpa mu cikgu, saya tidak akan memiliki kejayaan saya capai sekarang. Akhir kata saya, selamat Hari Guru saya ucapkan kepada cikgu-cikgu yang berkhidmat di SMK Kliampau. Terima kasih cikgu, jasamu dikenang. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Omar Iqmal. Saya belajar di Politeknik dan saya ingin mengucapkan saya Politeknik kat ni, Beram. Dan saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru di SMK Kliampau. Bye-bye. Assalamualaikum. Hai, nama saya Nasnabla binti Muhammad Yusof, bekas pelajar SMK Kliampau pada tahun 2011. Ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru yang pernah mengajar saya secara langsung dan tidak langsung.
alahkan segala ilmu yang diberikan dan semoga bahagia dunia akhirat. InsyaAllah. Assalamualaikum, saya Nur Syuhada binti Muhammad Lutfi, alumni Sekolah Menengah Kebangsaan Kelang Power, batch 2011. Dan saya dari Universiti Kebangsaan Malaysia, Fakulti Undang-Undang. Kami mengucapkan Selamat Hari Guru. Nama saya Muhammad Afi Muhammad Syahab, bekas pelajar di SMK KP. Sekarang saya belajar dekat MNU. MNU is Multimedia University. Dan saya ambil course Diploma in Business Administration. Dalam kesempatan ini, saya nak cakapkan Selamat Hari Guru kepada semua guru-guru di Sekolah Sampai Kelang Power. Dan terima kasih kerana cikgu-cikgu semua saya dapat sambung dekat MMU ni. Kalau tak tahu nak buat macam ni. Okay, itu saja yang saya boleh cakap. How's it going, everybody? Saying hi here from Brookings, South Dakota, the United States of America. I'm making this short clip saying Happy Teachers Day to all the teachers out there, and my mom sitting there somewhere. Love you, Mom. Happy Teachers Day. And I got a few people from, well, I got my friend from Polish and another friend from Japan. So they're gonna say Happy Teachers Day. So here you go. There you go. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nazrul Khalid, bekas student Kelang Power, ingin mengucapkan kepada semua guru-guru Selamat Hari Guru. Saya sekarang study di France, di selatan France, bandar Nice, mengambil kejuruteraan dalam political tahun pertama, dan saya belajar sini untuk 5 tahun. Terima kasih kepada guru-guru yang telah mengajar saya, dan saya berterima kasih banyak-banyak. Dan kepada student yang akan ambil PMR dan STM, good luck. Apa lagi? Itu sahaja daripada saya. Salam daripada rakan-rakan dan sahabat semua. Terima kasih. Itulah tadi semua video-video yang telah kita tengok tadi. Itulah sebenarnya. Ha, itulah tadi video yang telah disediakan oleh pelajar-pelajar alumni SMK Kelang Power itu sendiri. Baiklah, dapat pelbagai alumni yang telah berjaya di peringkat menara gading. Agak-agak, Mas, kita boleh berjaya lagi kan? InsyaAllah boleh. Okay. Yang penting usaha tangga kejayaan. Okeylah. Dan okey, akhir kata daripada kami. Selamat Hari Guru. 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 Happy Teachers Day. Selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru.